Hai, salam sejahtera. Bertemu lagi dalam siri video pendek. Dalam video ini saya nak fokuskan kepada berita ataupun fundamental ataupun news ekonomi ataupun economic data. kan? Economic data yang menentukan pergerakan terutama dalam pasaran kewangan. Beza pasaran kewangan yang kita masuk forex exchange ialah kita mencari balance inflation 2.0 dan juga menentu ukur dengan GDP dan juga gross domestic product dan juga ialah iaitu employment, kadar uh, pekerjaan kerana ini akan memberi kekuatan pada pasaran, pada user iaitu CPI, Consumer Price Index, kekuatan dan juga menentukan kadar cukai turun dan naik. Itu secara keseluruhan. Okay. So hari ini, kali ini saya nak fokus kepada yang dinamakan sebagai apa itu FOMC. FOMC ya. Kan? Apakah yang dimaksudkan sebagai FOMC? So FOMC ini adalah satu benda yang berlaku, satu event yang berlaku tiap-tiap boleh kata hampir tiap bulan kan kadang-kadang dia ada tak ada dia sebenarnya tak tak wajib tapi biasanya dia berlaku eh. pasalnya dia ada terlibat dalam tak silap saya 8 kali dalam setahun so kalau uh, anda boleh tengok mungkin saya boleh refer dekat apa yang saya uh, dapat dekat sini lah kalau dalam Investopedia ialah dia menekankan kepada iaitu uh, mesti ada perbincangan untuk menentukan direction kepada pasaran Dekat pada mandatory policy lah khususnya. Eh. Okay, so kita tengok dekat sini. So, jadi kenapa saya sentuh ni? Sepasal you akan hadapi satu lah FOMC dan juga lagi satu lah NFP tiap-tiap bulan. So, ini adalah dua event yang penting lah. Dan saya lepas ni akan komen juga mengenai uh, slide selain sebab FOMC ni adalah melibatkan Federal Reserve. Bermaksudlah fokus kepada mereka, tapi saya akan sentuh juga kepada bank-bank lainlah seperti uh, Bank of England dan seperti juga Bank of Japan ataupun juga bank-bank lain dan apa juga contohnya kepentingan Fed eh macam mana FED ni Federal Reserve ni uh, bagi kesan tapi sekarang ni kita nak pergi kepada berita yang mudah dulu apakah itu yang dikatakan sebagai FOMC asas kepada pengenalan untuk Federal Reserve dan sebagainya okey so sekarang ni antara yang uh, utama juga yang you nak kena faham saya akan tunjuk dalam skrin Okay, dalam skrin ni kalau you perhatikan iaitu kita nak fokuskan kepada dagangan tertentu. Kalau you lihat dekat skrin ni kita ada news tiap-tiap minggu eh. Kita ada news tiap-tiap minggu dan sekarang ni di dalam news ni you boleh nampak contohnya kan kalau you perasan di sini saya bagi contoh ialah you boleh lihat ini adalah sebagai OPEC kan. Kalau sebagai kita kata ialah OPEC. Apa yang dikatakan sebagai OPEC let's say kan. Yang merah-merah ni -merah, OPEC meeting. OPEC ni biasa berlibatkan dengan iaitu Uh, minyak lah eh tapi saya tak cerita topik tu sekarang ni saya nak cerita yang topik sekarang ni uh, ada si ada. -ada. Paling kita tengok juga pada cash rebate RBA kan Bank Australia. Tapi kita tengok Fed ah. Uh, jadi yang saya nak cerita ni lah yang konsep-konteks ni, konsep-konsep ni. Satu ialah kalau you perhatikan satu ialah saya nak fokuskan kepada yang ni iaitu uh, Fed, ISM, major index kan contoh lagi apa lagi saya nak bagi contoh iaitu kita lihat pada ah uh, uh, ni. Uh, contoh FOMC ni benda-benda ni kita kena ambil tahu tau ambil tahu pasal apa lah, kalau you tengok dekat uh, contohnya semalam uh, setiap hari ahad malam you akan dapat ada lima perkara yang kena tengok market minggu ni salah satunya vaksin dan sebagainya masa waktu video ni dirakamkan dan juga pada saat berdekat you boleh lihat salah satu ialah pasal FOMC FOMC ialah bermaksud ialah Federal Open uh, apa tu meeting komiti uh, lah maksudnya ialah Federal Reserve ni dia, dia datang dia bincang untuk monetary policy so jadi maksudnya Fed, uh, FOMC ini dia akan bagi impact pada market. Pasal dia orang bersetuju untuk macam menentukan hala tuju pasaran ke mana. Kan contohnya ialah uh, nak kuatkan tak dolar Amerika, nak lemahkan tak dolar Amerika berdasarkan keadaan faktor tertentu lah. Ini adalah asas eh, untuk you faham. So satu ialah FOMC, you kena ambil tahu. Nombor dua ialah dia, iaitu Fed dari segi ialah NFP. Non Farm Payroll. Ini saya bagi tajuk kemudian. Maksudnya dia akan bagi impact. Saya akan cerita uh, macam contohnya berita tu malam ni saya akan bahas hari ni lah. Pada yang seterusnya lah you akan pergi kepada ialah contoh lagi satu ialah mengenai fed power tersebut. Okey. Yang ni fed chair ni dia bagi peranan tau sebenarnya. Okey saya tunjuk kat you. Uh, ini salah satu kalau you perhatikan kat sini. Ini dia bagi peranan penting tau ni. Fed chair power tersebut. Uh, Joe Powell ni adalah sebenarnya dia adalah chairman untuk Fed. Kan? Jadi dia yang akan menentukan kalau you nak tahu senang je. Kalau ini akan menentukan kepada iaitu apakah yang akan berlaku. do to the cares or act before the house financial secretary. tengok. Jadi you boleh baca dekat sini maklumat kan. Control as head of central bank. Nampak ni maklumat penting. Yang dekat bawah ni saya besarkan sikit untuk you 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 guna dan juga you, you boleh kita bincang. Kita nak kat sini. Okay. Jadi so dekat sini as a head of central bank. Yang kita boleh nampak as a head of central bank. Kita boleh lihatlah apa benda sebenarnya yang berlaku. Kita boleh tahu dari segi konsep dekat sini lah kan. Ha, uh, sekejap saya uh, tukar dia. Okey, saya ambil yang ni juga. Okey. Alright, kalau tak, as a head of central bank, tak, as a head of central bank, jelas, which controls short-term interest rate. Interest rate ni memang pernah, he has more influence over the nation currency value than other person. Traders, scrutinize his public engagement, they often used to drop subtle clues regarding the future monetary policy. So, maksudnya dia akan memberikan monetary policy kemungkinan akan datang pasal dia adalah control interest. So, maksudnya, kalau interest tu, Uh, naik maksudnya dia melemahkan mata wang nah, kalau interest tu turun uh, dia menguatkan mata wang jadi biasanya dia cuba menguatkan dalam kes ni juga dalam keadaan menguat dia juga boleh melemahkan pasal market apa tu pasaran tak hidup tak jalan sebab uh, pandemic dan sebagainya dia melemahkan ataupun dia panggil dovish dia juga boleh melemahkan juga lagi kan itu antara benda yang kadang-kadang kena belajar sikit lah secara detail tapi secara asasnya you faham kat sini so mesej saya dalam ikhlas sebenarnya you kena ambil tahu apa itu FOMC. You kena ambil tahu apa itu NFP. You kena ambil tahu apa itu Federal Reserve. You kena tahu siapa ketua dia dan apa tindakan dia. Dan jangan salah faham Federal Reserve ni juga ada di Chicago. Ada di tempat-tempat apa tu lokasi daerah-daerah ataupun negeri-negeri dalam Amerika sendiri. Okay. So apa yang kena fokus ialah perhatikan FOMC. Apa dia punya uh, berita. Perhatikan apakah Fed dia punya berita. Dan apakah yang dikatakan sebagai NFP punya maklumat. Jadi yang topik-topik ni saya akan bahas dalam siri, siri, video pendek akan datang lah. Cuma dekat sini lah you sebagai orang baru kena start ambil tahu. Kena start ambil tahu tengok forex Factory. Okay minggu ni ada tak? Pasal FED. Minggu ni ada tak pasal FED ya? Uh, tahu tak pasal iaitu uh, Powell. You tahu tak pasal uh, dia punya FOMC. You tahu tak pasal dia punya NFP. So ini berlaku biasanya pada awal bulan. Dan kadang-kadang ada meeting tergempak. Ada juga tengah bulan. Tapi biasanya pada awal bulan. Dan kita nak masuk pada Disember 2020. Jadi saya rasa you patut bersedia. Ini. Okay jumpa lagi dalam salam Hormat. Please like, comment video ni. Dan juga subscribe. Comment. Bagi tahu saya apa you belajar kasih coin saya tahu you belajar dan berhasil video ni saya hasilkan dan juga bagi tahu saya kalau you ada input yang lain serta bagi tahu saya juga apa video yang you nak mungkin saya tak buat sekarang tapi saya akan buat akan datang pasal saya perlu susun satu satu tapi percayalah saya baca semua yang you buat dan saya terima input dengan rela hati nak buatlah maksudnya memang saya bersemangat nak bantu you jumpa lagi dan salam hormat